Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu, saya mengucapkan tahniah kepada semua murid tahun 6 bagi tahun 2012 kerana telah berjaya dalam UPSR 2012 dengan cemerlang. Tahniah kepada semua guru, terutamanya guru-guru tahun 6 yang telah memberikan komitmen dalam menjalankan segala program kecemerlangan untuk meningkatkan prestasi murid-murid sehingga sekolah telah dapat membuat lonjakan keputusan UPSR 2012 dengan penurunan positif GPS dari 2.05 kepada 1.77. Terima kasih juga kepada PIBG Sekolah yang telah banyak memberi sumbangan kewangan dalam menjayakan program yang dirancang. Terima kasih yang tidak terhingga kepada Jabatan Pelajaran Wilayah Persekutuan Putrajaya kerana memberi sumbangan, nasihat dan pandangan. Harapan saya, semoga tahun 2013, kejayaan seterusnya akan dicapai dengan kerjasama yang padu dan tidak berbelah bagi dari semua guru, ibu bapa, PIBG, komuniti, NGO dan pihak Jabatan Pelajaran Putrajaya. Sekian, terima kasih.